Pemilik sebuah resort persendirian di Pulau Lang Tengah dikompaun RM25,000 kerana menganjurkan aktiviti tanpa kelulusan, kata Razali Idris. Kemarin tular poster dan gambar menunjukkan wanita berpakaian seksi menghadiri parti liar dinamakan Aloha Party, didakwa diadakan di Pulau Lang Tengah yang dikritik warganet tidak sesuai diadakan di Terengganu. Exco Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Terengganu itu berkata kompaun tersebut dikeluarkan selepas pertemuan dengan pemilik resort itu di Wisma Darul Iman di Kuala Terengganu pagi tadi. Beliau berkata siasatan mendapati pemilik premis itu melakukan kesalahan bawah subseksyen 6-1 Ignemen Hiburan dan Tempat-Tempat Hiburan 2002. Razali berkata pihaknya mengarahkan penganjuran aktiviti seperti Aloha Party dihentikan serta-merta. Tetapi resort yang memiliki lesen itu boleh terus beroperasi seperti biasa.